Assalamualaikum. Kaedah yang nak saya kongsikan hanya sesuai untuk mereka yang masih keliru dengan huruf bersambung-sambung, bacaan Al-Quran tak lancar, tak ingat hukum tajwid, tak tahu cara nak wakaf bila jumpa ayat panjang, siang hari sibuk bekerja, malam pula melayan ahli keluarga, akhirnya tak ada masa nak ke kelas atau anda ada perasaan malu, sekiranya anda menghadapi cabaran di atas, teruskan menonton. Mungkin video ini dapat berikan cadangan penyelesaian masalah anda. Anda sudah bersedia? Jom saya kongsikan Memperkenalkan pengajian Al-Quran Cepat Quran Sebuah aplikasi mengaji dari asas hingga mahir tajwid Saya kongsikan 17 sebab anda perlu mendaftar sebagai ahli Pertama, anda mendapat pelajaran Satu kaedah mengaji Al-Quran yang sistematik dan mudah diingat Kedua, kami berikan kepada anda Sebuah buku asas dan tajwid yang akan dipost terus ke rumah anda Ketiga, anda akan mendapat akses penuh ke rakaman pengajian asas dan tajwid melalui aplikasi dan Facebook Cepat Quran bagaikan anda berada dalam kelas. Selain itu, anda akan mendapat sesi konsultasi selama satu jam setiap bulan. Kelima, rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk berserta bimbingan tajwid yang akan diberi dari masa ke masa. Keenam, sesi soal jawab secara live di Facebook Cepat Quran. Tidak cukup dengan itu, setiap ahli diberikan e-book asas tajwid resam Usmani. Yang paling best, waktu dan tempat belajar adalah fleksibel. Anda tentukan sendiri di mana-mana dan bila-bila masa mengikut keselesaan. Kalau terlupa, jangan bimbang. Anda boleh mengulang-ulang video tanpa had sehingga mahir tajwid. Konten pelajaran akan setiap diupdate. Dan yang pasti, anda akan diberi sokongan berterusan sepanjang hayat. Jangan bimbang dengan komitmen setiap bulan kerana tiada yuran bulanan atau tahunan. Yuran keahlian hanya dikenakan sekali seumur hidup. Pembimbing pengajian Ustaz Izwan Ahmad, seorang guru akuan bersanad, bertaulah dan berpengalaman. Jadi hari ini kami nak serahkan keadaan yang power ini kepada anda supaya anda dapat membaca akuan dengan baik, lancar dan tepat. Jadi jangan bertangguh lagi. Jom sertai kami sebagai ahli cepat Quran. Layari www.cepatquran.com untuk mendaftar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad, guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah. Jangan lupa subscribe serta tekan notifikasi YouTube channel Cepat Quran. Seronoknya cinta Al-Quran. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimun hakim. Qala rabi syurah li sadari wa yasir li amri wa ahlun ukhdatan milisani yafqahu qawli amma ba' Alhamdulillah, salam seronoknya cinta Al-Quran. Sekali lagi, Allah mengizinkan pertemuan kita untuk sama-sama kita meneruskan pengajian kita dan untuk kali ini, insyaAllah, sama-sama kita akan mendengar, membaca dan melihat dari surah Al-An'am ayat 143 hingga 146. Jadi bagi teman-teman yang nak buka Al-Quran, boleh cepat-cepat ambil Al-Quran dan buka ke halaman 147. Yang mana yang tak ada Al-Quran, jangan bimbang, jangan risau. Insya Allah ayat-ayatnya akan kami bawakan sebentar saja lagi. Sebelum itu, saya nak mengambilkan kesempatan ini untuk saya menjawab salam dan menyapa semua teman-teman yang daripada awal dan daripada dulu lagi senantiasa mengikuti dan memberi sokongan dan dukungan kepada saya dan Al-Nin Center untuk kita membuatkan perkongsian bacaan al-Quran secara bertajwid. Alhamdulillah kita telah habis eh, daripada juzuk ke-30 kemudian kita mula balik daripada juzuk awal eh, pertama daripada surah Fatihah dan seterusnya sekarang kita sudah sampai ke surah Al-Anam. Alhamdulillah dan semoga Allah terus memberikan kita istiqamah agar kita sama-sama dapat khatam al-Quran insya-Allah. Baik untuk menyemarakkan lagi pengajian kita. Pada kali ini saya nak mengajak teman-teman untuk sama-sama kita memasakkan dalam pemikiran kita ini bahawa mengaji Al-Quran ini senang dan mudah. Jadi boleh tak saya nak dapatkan komen seorang sekali, mudahnya mengaji Al-Quran. Jom kita komen dulu mudahnya mengaji Al-Quran. Boleh? Baik. Kalau dah komen, satu lagi perkara sebelum kita nak mulakan, saya nak ajak teman-teman Jom kita panjang-panjangkan dulu ilmu ini dengan kita menekan button share. Kita kongsikan, mungkin kita boleh tag pasangan kita, kita boleh tag anak-anak kita ataupun kali keluarga dan kawan-kawan kita insyaAllah yang mana kita nak bantu mereka juga untuk dapat meningkatkan kualiti bacaan Al-Quran. Dah, kalau komen pun sudah, share pun sudah, jom kita mulakan pada bacaan istiazah. Tapi sebelum itu, boleh tak saya dapatkan thumbs up dan juga heart? Boleh? Baik. Seperti biasa, sahabat teman-teman yang dirahmati Allah. Bila kita mulakan pada bacaan isti'azah, pastikan kita jangan lupa membezakan Hamzah dan Ainnya itu. Kerana di sini selalu orang silap. Walaupun saya selalu bagi tahu dan saya tidak akan pernah jemu untuk bagi tahu sekali lagi kerana mungkin ini merupakan sesi ini merupakan kali pertama mungkin ada teman-teman yang baru join. Jadi, mereka juga dapat belajar sesuatu. Pertamanya, Hamzah makhrosnya di pangkal kerongkong dan Ain di pertengahan kerongkong. Jadi, bezakan A'ung, um, A'ung, um, bukan A'u. Itu jadi Hamzah kedua-duanya. Ataupun A'ung, um, jadi Ain kedua-duanya. Pertamanya, a Kemudiannya, Ung, um, dua harakat. Zu di hujung lidah. Zubillah la tu dibacakan dengan nipis bukan zubillah itu tebal salah ya zubillah dan di, di walaupun dilihat baris fathah tetapi dibaca dua harakat ya ingat ya jalalah dibaca dua harakat zubillahi minash baru masuk himinas jangan baca auzubillahi minasyaitonirrajim itu tak betul dari segi harakatnya auzubillahi minasyaitonirrajim juga dua harakat Nirrajim Dan di akhir ditutupkan rapat mulut Di akhir bukan awal Bukan jim Itu tak betul Jim Baru masuk begitu Cuba kita dengarkan dahulu A'udhu billahi minasyaitanirrajim <Sing> Baik Tanpa melengahkan masa Jom kita sama-sama lihat Dari surah Al-An'am Ayat 143 Baik, kita mula dengan huruf sa. Sa di mana makhrajnya? Sa. Sa di hujung lidah. Sa, hujung lidah keluar di antara dua gigi atas dan bawah ini menyentuh dua gigi di atas. Sa. Sama. Sama. Ma. Dua harakat. Dan jangan nganga -ngang luar jadi sama. Sama. Itu tak betul. Itu bunyi kemelayuan. Jadi, Samaniyata azwaj Itu kalau nak waqaf Diberikan lantunan kerana jim Merupakan huruf khokolah Jadi khokolah kubro di sini Kerana jim itu bukan tanda mati asli Kita datangkan tanda mati Kerana waqaf Walaupun di sini sebenarnya waqaf sili Ahdol diteruskan Tetapi kalau sahabat-sahabat nak waqaf Tidaklah menjadi kesalahan Tetapi pastikan waqaf dengan betul Azwaj Begitu kalau nak waqaf fa kalau nak wasal ya eh? fa maniyat min Jadi kena jim di sini jadi idgham birunnah kalau kita nak sambung kerana tanwin bertemu mim hukumnya masuk beserta dengung ataupun idgham birunnah dengan kadar panjang dua harakat Jim asalnya jim tanwin di bawah bunyi jin tapi bila datang mim terus masuk. Jim minal... Baik. Kemudian nun bari atas terus naik di atas do. Yang bertanda sabdu. Di sini alih lam syamsiah jadi lam tidak dibunyikan. Bezanya ialah alih lam syamsiah. Lamnya kosong tidak bertanda mati. Berbanding dengan alih lam khomariah. Seperti ini. Lamnya ada tanda mati. Jadi yang mana lam ada tanda mati. Lam itu dibunyikan. Namanya alih lam khomariah. Yang mana tak ada, itu alif lam syamsiah. Kalau teman-teman tak ingat nama ustaz, saya susahlah nak ingat istilah-istilah ini. Jangan bimbang. Tengok, ada tanda mati atau tidak. Kalau tak ada tanda mati, jangan bunyikan. Terus masuk di atas huruf yang selepasnya yang bertanda sabdu. Huruf do. Do ini makhrasnya di mana? Makhrasnya di tepi lidah kanan ataupun kiri mengikut keselesaan teman-teman. Minad -teman. -teman gitu. Minad Jadi hamzah bertanda mati di situ. Mungkin ada teman-teman yang nak tolong tulis ya poin-poin yang saya nak bagi tahu ni. Banyak poin-poin, banyak benda-benda yang kita nak bagi tahu ni. Bukan kerana kita nak saja dapat bantu tahu kawan-kawan yang lain, tapi yang lebih utama kita nak bantu diri kita bila kita dengar dan kita tulis dan kita praktiskan insya-Allah usaha yang berganda itu akan memberikan hasil yang lebih berganda insya-Allah. Minadhanis Nun baris bawah Daik di atas Sa yang bertanda mati Nis Nis Ujung lidah mesti keluar Kalau baca nis Nis jadi huruf sin nanti Ya yeah? Nis Naini wa minal Ni wa minal Ni nak keluar jangan lambat Satu harakat Wa minal ma Lamnya dibunyikan ya eh? Wa minal ma'zis Sekali lagi di sini. this nain. Nain. Baru waqaf. Ya, bunyinya lin itu. Lembut begitu. Nain. Dengan kadar dua, empat atau enam harakat. Jangan waqaf dengan this nain. Itu tak sempurna. Ya. this nain. Baru berhenti. Baik. Kemudian. Qul al-zakaraini har Qul al Berapa panjang di sini? Mak lazim kalimi musaqal Dibacakan dengan enam harakat Six harakat Enam harakat ha, Kena ingat itu Jangan baca empat Jangan baca lima Di sini kena baca enam harakat Baik, Mungkin ada yang kata, Ustaz, saya susahlah nak ingat istilah yang Ustaz bagi tahu tu. So, macam mana kami nak kenal? Senang, saya bagi tahu. Apa dia? Lihat, kalau jumpa tanda macam ombak ini, ataupun misai ini, datang selepasnya huruf yang bertanda sabdu, maka bacalah enam harakan. Kalau tak ingat istilah pun tak apa, tengok tanda itu. <Sing> eh... Azan har, gitu ya, kena ingat. A ujung baru masuk zal. Az-zakaraini har hafdas. Hafdas makrahnya di pertengahan kerongkong. Harama amil Di sini ikhfa hakiki. Asalnya hamzah bari depan bertemu nun bunyi un. Bunyi un. Tapi bila datang sa disamarkan. Nak kata nun pun tidak, sa pun tidak. Oh dengan dua harakat barulah Sayaini am Di sini kena dengungkan dua harakat Wajibul gunnah Wajib dengung Berapa panjang? Dua harakat Am Mash Baru masuk mash Tamalat Bunyi angin itu Tamalat Alaihi aur Ra ni jadi tebal Aur Dengan baca ar Biasa kita Sebab itu saya tidak menggalakkan teman-teman belajar baca Al-Quran melalui Al-Quran yang ada tulisan Rumi itu. Kerana apa? Dia akan eja di sini AR. Jadi kita baca R. Sepatutnya aur. Jadi tebal. aur bukan R. Ya. AR HA. HA pedas di tengahan. MUL U. Sekali lagi ikhfa akiki dua harakat. Sayain. Baru berhenti. Kalau kita nak berhentilah. Kalau kita nak wasol, jadi, Usayaini Nabi'uni. Itu kalau nak sambung. Baik. Mungkin ada ramai yang akan pilih untuk wakaf di sini. Kemudian, ibtidak pada Nabi'uni. Dua harakat. Bi'ilmin izhar halqi izhar halqi jangan panjang jangan baca dua harakat pula di sini di sini hanya sempurnakan bunyi tanwinnya biilmin terus masuk ing di sini barulah ikhfa ikhfa disamarkan dua harakat ing bukan in kalau in itu bunyi izhar bunyi jelas di sini kena ikhfa ing dua harakat kemudian qu juga ikhfa dua harakat kemudian tum izhar syafawi. Jangan panjang. Di sini tum ini bunyi saja tum terus masuk. Sadiqin. So tin, Bukan sadiqin. So Ramai orang tersilap makhraj di antara qaf dan kaf. Kerana apa? Kerana qaf dengan kaf dia duduk dekat-dekat. Di mana? Kalau boleh saya tunjukkan. Qaf makhrajnya di pangkal lidah. Pangkal lidah. Kaf di depan dia sedikit. So, dia dekat-dekat. Hati-hati. Jangan Sadiqin. Tak betul. Sadiqin. Ujung maru masuk nun. Ma'arik lisukun di sini. Dengan kadar dua, empat atau enam harakat. Jangan wakaf dengan Sadiqin. Salah. Ataupun kita masuk awal ke nun itu. Jadi, Sadiqin. Juga tak betul. Eh? Yang betulnya, Sadiqin. Baru berhenti. شوف أكثر النار كان له {ثمانية أواد من الضأن اثنين ومن المعذ اثنين قل أذكروا... استملت عليه الرحام النسين نبئوني بعلم ان كنتم صادقين macam mana boleh sekali lagi cuba sekali lagi kita try sekali lagi jangan dengar saja kita eh. cuba kita dengar cuba kita ikut baca sama-sama ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين baru waqaf. Ah, so apa macam mana boleh ikut tak boleh ikut. Yang baru bersama dengan kita selamat menonton, selamat belajar. Saya ucapkan semoga Allah mempermudahkan urusan pembelajaran kita. Ya, kita doa-doakan sesama kita supaya semua kita dapat menguasai bacaan Al-Quran dengan baik dan jangan lupa marilah kita menekan button share, kita panjang-panjangkan. Kalau sahabat-sahabat dapat belajar sesuatu, saya yakin dan percaya ahli keluarga dan kawan-kawan kita juga pasti akan dapat belajar sesuatu insya-Allah ya dan semoga kita dikurniakan pahala yang berlipat ganda dengan berkongsi ilmu yang bermanfaat. Baik jom kita teruskan ayat yang seterusnya. Sebelum itu boleh tak saya dapatkan sekali lagi thumbs up dan juga heart ya. Baik kita lihat ayat ini. Wa minal ال... Nun baris atas naik terus di atas lam yang bertanda mati. Di sini alilam lam qamariyah. Saya beritahu tadi daripada awal, bagaimanakah kita nak membezakan di antara alif lam qamariyah dan alif lam syamsiyah? Yang mana teman-teman yang dah terlepas nanti boleh tengok balik ya huraian saya di awal tadi. Wa minal iblis lis ujung lidah. Naini wa minal wa minal naik terus di atas lam. Sekali lagi alif lam qamariyah. Baqaris <tik> nain baqarif ri itu jadi nipis jangan baca baqrif itu jadi tebal ya yang betulnya baqarif ris nain baru berhenti kemudian sama macam tadi baik dia ada dua cara bacaannya tetapi mengikut riwayat hafan asim dibacakan dengan enam harakat dia satu lagi dibaca dengan qul al zankari Qul azzakari tapi untuk memudahkan juga teman-teman untuk mengingati pelajaran saya bagi tahu kalau jumpa tanda mat ada tanda panjang ini datang selepas ni huruf yang bersabdu bacalah enam harakat Qul azzakaraini harrama amil u dibacakan dengan ikhfa hakiki di sini disamarkan asalnya un tapi bila datang sa disamarkan jadi usayaini am. Sekali lagi sama macam tadi. Wajibul gunnah dengungkan dua harakat. Am mash baru masuk mash. Tamalat bunyi angin itu. Tamalat alaihi arhamul u. Ikhfa kiki. Usayaini Sayyin baru masuk ke nun. Boleh. Kemudian <tuh> am kuntum am izhar syafawi. Jangan panjang. Jangan baca am tak betul. Dia kena am kun bunyi saja am terus masuk kun. Am kun ifa akiki. Di kun itu barulah dua harakat disamarkan. Jangan baca kun kalau kun jadi izhar nanti dikena kun tum Idhar Syafawi. Baik, mungkin ada tanya Ustaz, macam mana kami nak kenal Idhar Syafawi ini? Sangat mudah. Tengok, kalau mim itu ada tanda mati asli, maka itu itulah Idhar Syafawi. Itu jangan panjang. Sempurnakan saja. Um, kun, tum, tum. Bukan tum. Jangan baca T-O-M. Baca T-U-M. Kerana kita balik kepada asas. Ta baris dhammah bukan bunyi to. Ta baris dhammah bunyi tu. Jadi, bila bertemu mim jadi tum. Ha, macam lagu Hindustan tu. Ha, kan? Selalu saya ingatkan. Pehle tum, pehle tum. Dia kata tum, bukan tum. Ha, eh, beza. Am tum syuhad. Ha, makhrasnya di pangkal kerongkong. Syuhada. Lihat bibir saya. Bukan da. Bukan do, Jangan ngangang -ngang luas. Ha, nanti lalat terbang masuk mulut. Eh. Syuhada. Ujung lidah. Aiz wasa Sa so bersabdu Wasakumullah Laf jalalah di sini dibaca tebal dua harakat Kumullahu biha Biha Pangkal kerongkong Za Di hujung lidah Biha za Dan diwakafkan dengan dua harakat Jangan wakaf dengan Biha za Itu tak sempurna dia kena bihaza. Baru berhenti. Kemudian ada wakaf jaiz di sini. Jim kecil. Ibtidak pada. Faman. Baik, ini pula izhar halqi. Kalau ini izhar syafawi. Mim mati yang ada tanda mati. Nun mati yang ada tanda mati. Di sini namanya hukum izhar halqi. Baik, kalau kata ustaz. Saya tak tak ingatlah ustaz. Nama istilah yang ustaz bagi tahu banyak sangat ni. So, tengok apa? Tengok kepada tanda mati di atas nun tersebut. Ada tanda mati di atas nun. Jangan dipanjangkan. Sempurnakan saja. Faman. Bunyi saja. Man sempurna. Terus masuk. Azlamu mim. Azlamu Wa ni di mana makhrajnya? Makhrajnya macam huruf zal tadi. Di hujung lidah tapi ditebalkan. Azlamu mim. Di sini wajibul gunnah. Wajib dengung dua harakat. Mim manif baru masuk manif jangan baca mim manif mim manif itu tak betul dia kena mim manif fa fa di bibir itu manif tara ala Allah dibacakan laf jalalah ini dengan tebal dua harakat ala Allah kadzi di hujung ka lidah di sini idgham bila gunnah masuk tanpa dengung. Asalnya kaziban, ban. Tapi bila datang lam, masuk tanpa dengung. Bal. Kazibal la yudzil. Dzil, dha, tapi lidah. Dzillan. Dengungkan di sini dua harakat. Na bi ghairi ain. Ain kalau waqaf. Kalau nak sambung dia jadi izhar bighairi ilmin innallahu itu kalau nak sambung tapi saya rasa mungkin ramai yang akan pilih waqaf di sini jadi waqaf dengan bighairin kemudian terus ibtidak innallahu wajib ghunnah wajib dengung nun sabdu baik mungkin ada yang kata ustaz saya susahlah nak ingat ni istilah ustaz bagi tahu ni ada tak yang lebih mudah? Ada. Apa dia? Tengok nun tu ada tanda sabdu tak? Kalau ada tanda sabdu di atas nun ataupun di atas mim, itulah kena dengung dua harakat. Namanya wajibul gunnah. Inna Allah. Baru masuk na Allah. Jangan baca inna Allah, inna Allah. Itu tak betul. Ya, eh, kena inna Allah. jalalah ini dibacakan dengan tebal dua harakat. Hala. Dua harakat. Yah, Makhras di bawah Yah, Dil Dil Ramai orang silap di sini Dia baca macam mana? Dia baca Ya Dil Ya Dil Dal baris bawah bukan bunyi D Dal baris bawah bunyi D Bila bertemu lam jadi Dil Yah, Dil Kau Muncungkan Kau Mal Mim baris atas terus naik Dia tahu Zod Zod makhras di ujung lidah Mal Cuba kita dengarkan dahulu ayatnya. Ayat ini agak sedikit panjang. Eh? Jadi kalau perlu pendek, saya akan pendek-pendekkan sedikit untuk memberikan kemudahan kepada teman-teman yang mungkin tidak sampai nafas dan sebagainya. Kita dengarkan dahulu. Wa minal iblis naini wa minal baqaris Qul an اشتملت عليه أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا لا يضل الناس بغير علم baru berhenti. Okey, so far macam mana? Santai-santai, tenang-tenang. Muka mesti senyum. Muka mesti senyum. Supaya apa kita nak bagi rasa mudah untuk belajar dan terima ilmu tersebut. Dan insya Allah sekarang ini Allah sedang memasukkan sakinah. Apa itu sakinah? Ketenangan. Di dalam hati teman-teman yang dirahmati Allah. Kerana kita sedang mengingati Allah sekarang ini. Ala bi tatma'innul qulub. Hanya dengan mengingati Allah, hati-hati menjadi tenang. Saya yakin sahabat-sahabat sedang merasakan ketenangan Al-Quran dan mengingati Allah tersebut sekarang. InsyaAllah ya. Jadi, juga kita nak manjang-manjangkan ilmu ini. Jadi, jom saya nak mengajak sekali lagi teman-teman yang belum lagi ataupun yang dah boleh tekan lagi. Button share kita kongsikan. Kita ramai-ramaikan insyaAllah mereka yang boleh menguasai Al-Quran. InsyaAllah dengan berkat perkongsian kita ini, mereka dapat belajar dan mereka mengamalkan kita juga dapat menumpang pahala tanpa mengurangkan pahala mereka yang beramal insya-Allah. Baik. Dah eh kalau share dah saya nak dapatkan sekali lagi thumbs up dan juga saya nak mengajak teman-teman mungkin sebelum kita lupa marilah kita niatkan bacaan al-Quran kita ini jika Allah terimanya sebagai satu amalan hasanah mohon Allah juga kirimkan doa itu kepada kedua ibu bapa kita sama ada yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. moga-moga eh, eh, mereka juga insya-Allah kalau yang masih hidup diberikan rahmat dan juga yang kalau yang dah meninggal dunia diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, jadi oleh itu marilah mungkin ada teman-teman kita nak tulis nama ibu dan ayahnya dan kita harap sahabat-sahabat yang lain tolong amin aminkan. Boleh ya? Baik kita lihat ayat yang seterusnya ini. Qul la qaf terus naik di atas lam yang bersabdu. Qul la dibaca empat atau lima harakat. Ajidu fi ma Fi dua harakat Ma Itu dibaca empat atau lima harakat Ma Bukan ma Jangan ngangan luas saya Saya beritahu tadi ya. Ma U Munculkan dua harakat U Kemudian Ha baris bawah Ha pedas ilai Ya bersabdu حي على يا محرمن اظهر Baik, ada yang kata ustaz, saya susahlah nak ingat ni nama izhar halqi ni pada tanwin di atas. Nak buat macam mana? Jangan bimbang, saya nak bagi tips yang mudah. Apa dia? Sahabat-sahabat lihat tanwin di atas dengan bawahnya selari. Nampak tak sama? Kalau tak selari itu bukan izhar halqi. Kalau yang selari atas dengan bawah itu maksudnya izhar halqi. Nampak tak di sini? Tanduinnya tak selari. Atas sedikit ke depan, bawah sedikit ke belakang. Ini bukan izhar halqi. Yang selari sahaja izhar halqi. Mungkin ada teman-teman yang nak tolong tulis. Poin-poin yang saya berikan ini. Muharraman. Bunyi saja man. Terus masuk. Ala <muharraman> ta'imi. Di sini idram birunah. Masuk berserta dengung. Asalnya ta'imin. <muharraman> Tapi bila datang ia ya, jadi Ta'imiyyat Diberikan lantunan Ta' merupakan huruf khokolah Di sini khokolah surah Bulatkan mulut Ya ta'amuhu Empat atau lima harakat di sini Maksudlah ta'wilah Illa Empat atau lima harakat Ay Iduram birunna Asalnya an yakuna Jadi ai Terus masuk berserta dengan dua harakat Yakuna maitatan Sekali lagi izhar halqi Tanduin yang selari, nampak tak? Maitatan Bunyi saja sempurna tan terus masuk Di sini idram birunah Tanduin yang tidak selari, nampak tak? Di sini jangan pula baca dengan izhar Audaman Tak betul, dia kena masuk beserta dengung Terus masuk ke dalam mim itu Jadi damam Dua harakat, barulah Masfuhan ha, Di sini izhar halqi Sempurnakan saja Masfuhan Au lahmaqi Ikhfa akiki di sini Samarkan dua harakat Qizirin Ikhfa akiki Asalnya rin Ro tanwin di bawah bunyi rin Tapi bila datang fa Disamarkan di antara nun dan fa itu Jadi rin Fa'in wajibul qunnah dengan dua harakat nahu <Susuk> dua harakat rijsun rij ada lantunan di sini khokhola Khaul surah. <Susuk> rijsun au fisqan izhar halqi bunyi saja qan terus masuk uhilla li ghairi llahi bih ini jadi nipis li ghairi bukan li ghairi itu tebal salah ya di sini kena baca nipis li ghairi Allah dua harakat barulah hi dan bila waqaf ha itu jadi tanda mati mendatang ya kemudian famanidh saya dah bagi tahu tadi makhrajnya di tepi lidah kanan ataupun kiri وَمَن يَتَّقِ غَيْرَ بَاغٍ asalnya bagin ghain tanwin di bawah bunyi gin. tapi bila datang waw masuk beserta dengung dua harakat bagin dua harakat wala adin ifa kiki dua harakat din fa in wajibul gunnah dua harakat inna rabbaka ghafurur di sini idgham bila ghunnah asalnya ghafurun tapi bila datang ra kalau nun mati ataupun tanwin baris dua bertemu lam atau ra nama hukumnya idgham bila ghunnah masuk tanpa dengung daripada ghafurun rahim jadi ghafurur rahim rahim habdas ujung baru sampai ke mim ya ma'aril sukun di situ haim baru berhenti دعونا نسمع الآية من قبل قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَىٰ طَاعِمٍ يَطَعَمُونَ kita ambil daripada uh, ma uhiya ilayya ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yata'amuhu illa ayyakuna maitah kalau waqaf di situ tanya jadi marbutah ditukarkan kepada bunyi ha إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير، أو لحم خنزير فإنه رجس أو فخر. حقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم Boleh? Kita cuba sekali lagi. Kita cuba sekali lagi ayat ini. قُلْ لَا أَجِدُ فِي مَا أُوحِي إلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَاعِمٍ يَطْعَمُ أو لحم خنزير أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير بى Baik. Baru berhenti. Boleh, ya? Eh? Diharapkan teman-teman dapat belajar sesuatu eh? daripada apa yang saya cuba nak sampaikan ini. Sekandainya sahabat-sahabat tak boleh ingat semua perkara pun, at leastnya satu dua perkara dapat kita pelajari. Dan lepas ni bila baca Al-Quran sendiri tu cuba praktiskan, ya? Eh? insyaallah baik kita teruskan ayat yang seterusnya sebelum itu sekali lagi yang baru bersama dengan kita selamat menonton selamat belajar saya ucapkan diharapkan teman-teman ya dapat memberikan sokongan dan dukungan dengan kita memanjangkan ilmu ini jadi saya nak ajak teman-teman untuk menekan button share sebelum kita melihat ayat seterusnya kita lihat ayat ini wa alalladhi dhil lidah wa alalladhina <Sing> ha makhrajnya di <hujung lidah. Sing> pangkal kerongkong Hadu har Di pertengahan kerongkong pula Beza ha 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 Beza ya Ha ha Di sini ha Di sini ha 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 Hadu ha. ha, haram Izar syafawi Bunyi saja ram Terus masuk Na Dua harakat Kulladzi Di hujung lidah Zufur Zu juga di hujung lidah tapi ditebalkan. Zufur kalau waqaf. Kalau nak sambung jadi kulladzi wa minal itu kalau nak wasal kerana di sini waqaf sili afdal diteruskan. Tapi kalau teman-teman tak sampai nafas nak waqaf jadi begitulah. Zufur waqaf begitu kemudian Wa minal baqari Baqari wal Ini semua yang huruf huruf yang berakhir dengan satu harakat Kena cepat dan masuk, jangan lambat Baqari wal Ri nak kewal, jangan lambat Wal ghanami har Mi nak kehar, jangan lambat Wa min al-baqari wal-ghanami harramna 'alaihim idhar syafawi bunyi sejahim. jangan panjang syuhu habdas syuhu dua harakat ma huma habsar di pangkal kerongkong ma huma dibaca 4 atau 5 harakat Illa Il bukan il Ramai baca illa Bukan illa tapi illa Hamzah baris bawah bunyi i Bukan bunyi a ya. Eh? Illa ma hamalat Ha pedas Hamalat Bunyi angin itu Lat Zu di hujung lidah Zuhuruhuma Empat atau lima harakat Awil Wa baris bawah Naik di atas lam yang bertanda mati Di sini alih lam qamariah awil hawaya wa empat alwa dua harakat ya empat atau lima harakat au Ma mim bari atas terus naik data kha kha ni makhrajnya di hujung kerongkong ini au makh talata bi am bi am kalau nak waqaf jadi bunyi bi am last sekali makhrajnya pada huruf mim kalau nak wasal jadi Bi'azmizalika jazai Jadi ikhfa di sini Kalau nak sambung Kalau nak waqaf Bi'azm Kemudian ada jim kecil Waqaf jaiz Boleh berhenti Boleh sambung Jadi sebab itu saya bagi tahu dua-dua keadaan Saya bagi tahu kalau nak berhenti macam mana Nak wasol macam mana Kemudian terpulanglah sahabat-sahabat Kalau nak sambung macam mana bacanya Ikut Kalau nak berhenti juga macam mana Bacanya Baik Kalau sahabat-sahabat waqaf Terus ibtidak pada The hujung lidah. Zalika jazainahu. Baik, ini hari untuk pelajaran hari ini. Kali pertama kita jumpa ikhfa syafawi. Mim mati bertemu ba. Kalau izhar syafawi, mim matinya ada tanda mati. Pada hukum ikhfa syafawi, mimnya tak ada tanda mati. Nampak tak beza? Mim ni ada tanda mati. Ini idhar syafawi. Saya dah bagi tahu tadi. Jangan panjangkan. Manakala yang mim ini, ini juga mim mati. Tetapi tidak dituliskan tanda mati. Nak membezakan kepada kita bahawa ini hukum ikhfa syafawi dibacakan dengan samar dua harakat. Samar dua harakat. Jazainahu. Baru masuk. Bibawihim. Ya. Jadi, bukan kerana dia lupa tulis, bukan kerana silap cetak. Eh? Di sini memang ditulis purposely begitu. Kalau nak wakaf jadi him, bukan bibar yihim. Ramai baca him di sini. Bukan him, tapi him. Eh? Ha bunyi hi, bukan bunyi he. Jadi, kalau nak waqaf kalau nak wasal jadi bi barihim wa inna jadi di sini kena dengung. Wa in dua harakat wajibul gunnah Na la sa diqun. Diwaqafkan ma'ar sukun dengan sekurang-kurangnya 2, 4 ataupun 6 harakat. Cuba kita dengarkan ayatnya. Wa 'ala alladhina hadu كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما إلا tabi au zalika jazainahum bibaghihim wa inna la alhamdulillah jadi begitulah teman-teman kita dah lihat tadi satu persatu saya dah huraikan daripada ayat 143 sehingga 146 sekarang ni saya nak ajak sama-sama jom kita baca balik daripada ayat 143 hingga 146 pada muka surat 147 boleh ya eh? sama-sama kita baca Sebelum itu, siapa nak minum air, silakan minum air. Siapa nak betulkan kedudukan, silakan betulkan kedudukan. Dan sebelum kita mula, saya nak ajak sekali lagi teman-teman, jom kita tekan button share dahulu ya, insyaAllah. Dan juga, mungkin ada di kalangan teman-teman yang merasakan, Ustaz, saya ni banyak benda lagi nak kena belajar. Nak betulkan makhrash huruf, nak belajar ilmu tajwid dan sebagainya. Baik, kami ada cara untuk membantu teman-teman dengan kami kirimkan sebuah buku asas dan buku tajwid ke rumah anda. Kalau nak dapatkan kesemua itu, tunggu sehingga kita habis bacaan. InsyaAllah saya beritahu bagaimana untuk mendapatkannya. Baik, dah bersedia ya? Eh? Diharapkan. Boleh saya dapatkan sekali lagi? Thumbs up dan juga heart. Kita nak mulakan bacaan di atas kiraan 1, 2, 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثمانية أزواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين. قل آية حرم أم الأنثيين أم اشتملت علي أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين قل أذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أم ما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم مما من افترى على الله كذبا لا يضل الناس فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا لا يضل ما كان فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم. طيب سير لقيه سير لقيه فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين Maafkan saya, hilang fokus tadi. Kita baca sekali lagi. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kathiban liudhillan nasa bighairi'an. Inna Allah قُل لَّا أَجِدُ فِيمَا أُوحِيَ إِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَاعِمٍ يُطْعِمُهُ إِلَّا أو دما مسفوحا أو لحم قنزير فإنه رجس أو فسقا فإنه رجس أو فسقا أهل لغيره فمن اضطر غير باغ ولا عاد فان ربك غفور رحيم وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما إلا ما حملت kalal qabian zalika ja'sinahum bibaghihim wa inna la sadiqun alhamdulillah baik begitulah ya sahabat-sahabat eh, diharapkan teman-teman dapat mempelajari sesuatu daripada perkongsian yang saya sampaikan tadi saya mohon maaf eh, tadi ada sedikit kesalahan pada baris tetapi yang kali yang terakhir kita baca itu sudah betul sepatutnya li lam bawah saya terbaca balik ah eh. baris atas. Sungguhnya yang sempurna itu hanyalah Allah Subhanahu taala. Sebagai manusia biasa kadang-kadang kita melakukan kesalahan dan kesilapan itu uh, saya mohon maaf eh, tidak disengajakan. Baik. Bagi teman-teman yang yang nak mengikuti sambungan bacaan ayatnya insya-Allah jangan lupa janji temu kita setiap hari di page Facebook Fatihah Learning Center jam 7 pagi, 3 petang dan juga jam 10 malam. Dan seperti mana yang saya janjikan tadi, mungkin di kalangan sahabat-sahabat yang merasakan, Ustaz, kami nak belajar balik daripada makharaj huruf, kami nak belajar balik daripada hukum-hukum tajwid satu persatu. Hmm. Saya nak kongsikan kepada sahabat-sahabat untuk sama-sama, kita marilah menjadi ahli cepat Quran kerana selain daripada mengikuti live yang saya berikan setiap hari ini, pada waktu-waktu yang saya beritahu tadi itu, kami kirimkan ke rumah anda, ke rumah ahli cepat Quran sebuah buku asas dan buku tajwid ya? dan tidak cukup dengan buku asas dan tajwid kita berikan rakaman buku tersebut kita belajar balik daripada makhraj huruf satu persatu kita belajar balik tanda mati tanda sabdu dua harakat dan sebagainya dan kita ulang balik latihan-latihan uh, pada hukum-hukum tajwid eh? Ya? nun mati mim mati secara tersusun dan sistematik kita bawakan contoh-contoh yang yang secukupnya untuk sahabat-sahabat praktiskan insya-Allah Ya, di sana terdapat hampir 200 video rakaman daripada buku asas dan tajwid yang akan diberikan kepada ahli cepat Quran. Dan tidak cukup dengan itu, mereka yang jadi ahli cepat Quran, kita berikan tiga bonus tambahan. Yang pertamanya kita akan berikan e-book nota ringkasan tajwid. Yang kedua kita berikan rakaman bacaan Al-Quran 30 juzuk. Di sana terdapat lebih daripada 600 video pelajaran campur dengan 200 dari rakaman buku asas dan tajwid. Ahli Cepat Quran akan mendapatkan hampir 800 video pelajaran dan yang ketiga kita berikan konsultasi eksklusif maksudnya jika teman-teman ada persoalan ada permasalahan nak ditanya atau nak memperdengarkan bacaan insyaallah kita boleh set appointment sama ada datang ke pusat pengajian kita ataupun kita boleh buat appointment melalui atas talian insyaallah kita boleh buat video call walau di mana sahabat-sahabat berada sama ada semenanjung Malaysia ke Sabah Sarawak Brunei, Indonesia, Singapura ataupun mana-mana negara insyaAllah asalkan kita ada akses internet kita boleh berkomunikasi insyaAllah jadi bagi mereka yang belum lagi menjadi ahli cepat Quran sekali lagi saya nak mengajak teman-teman marilah menjadi ahli cepat Quran untuk mendapatkan kesemua apa yang saya bagi tahu tadi di sana terdapat tiga cara untuk mendaftar yang pertamanya sahabat-sahabat yang nak jadi ahli boleh komen di ruangan bawah nak jadi ahli cepat Quran sekarang siapa yang nak jadi ahli komen sekarang nak jadi ahli cepat Quran. Yang pertama, nanti bila sahabat-sahabat komen, admin kami akan reply akan berikan satu link WhatsApp. Sahabat-sahabat boleh tekan link tersebut, nanti boleh bawa ke WhatsApp uh, admin kami, boleh bertanya macam mana untuk mendaftar dan kami akan dapatkan alamat rumah teman-teman untuk kami postkan buku tersebut ke rumah anda. Cara yang pertama. Yang kedua, sahabat-sahabat boleh screenshot nombor telefon di bawah ini. 0111 621 7797 Ataupun siapa nak catatkan nombor tersebut, boleh catatkan. Eh. Mungkin ada yang nak tolong tulis di ruangan komen. Saya ulangi, 0111 621 7797 Boleh whatsapp nombor tersebut. InsyaAllah, nanti admin kami akan bantu teman-teman untuk bagaimana mendaftar sebagai ahli Cepat Quran. Ataupun, sahabat-sahabat boleh buat pendaftaran secara terus di website www.cepatquran.com Ya, boleh layari. Saya ulangi. www.cepatquran.com uh, InsyaAllah itulah tiga cara untuk mendaftar. Komen di ruangan bawah nak jadi ahli Cepat Quran ataupun ambil nombor tersebut yang terpapar di bawah. Boleh whatsapp kami ataupun boleh buat pendaftaran terus di website www.cepatquran.com Jangan bimbang teman-teman ya, tentang komitmen bulanan ataupun tahunan. Uh, kita tahulah mungkin dalam uh, keadaan sekarang ini mungkin ramai yang tak boleh bagi komitmen nak buat nak bayaran bulanan ataupun tahunan sebab itulah kita hanya mengenakan yuran keahlian untuk ahli cepat Quran hanyalah sekali sahaja seumur hidup seumur hidup kalau kita hidup lagi 30 tahun lagi 40 tahun atau lagi 5 tahun lagi 10 tahun kita tak perlu nak bayar apa-apa dah hanya sekali sahaja membayar untuk menjadi ahli cepat Quran ya mungkin ada yang bertanya ustaz berapa yuran untuk nak jadi ahli cepat Quran ini saya nak bagi tahu ini berita gembira untuk tempoh promosi Hari kemerdekaan Sehinggalah hari ini ha, merupakan hari yang terakhir tempoh promosi kita hanya mengenakan bukan 25000 bukan 2500 bukan 2000 bukan 1000 bukan 500 dan juga bukan 300 untuk hari ini sahaja siapa yang mendaftar ahli cepat Quran hanya perlu membayar RM250 untuk mendapatkan dua buah buku serta rakamannya, serta rakaman Al-Quran, insyaAllah kita akan berikan dari masa ke masa 30 juzuk dan waktu konsultasi seumur hidup, insyaAllah. Jika ada persoalan, boleh ajukan terus kepada kami, insyaAllah. Nanti kita akan bagi nombor uh, untuk bagaimana menghubungi kita jika ada sebarang persoalan dan pertanyaan, insyaAllah. Jadi, apa tunggu lagi? Yang belum lagi menjadi ahli cipta Quran, jangan lepaskan peluang keemasan hanya untuk hari ini sahaja yuran keahliannya hanyalah 250 ringgit. Kalau daftar esok ada sedikit revision dari segi yuran keahlian. Itu tidak dapat dielakkan kerana ada kos-kos yang terlibat yang terpaksa kita uh, revise sedikitlah, sedikitlah, tidaklah banyak ada sedikit uh, kenaikan pada yuran keahlian. Jadi jangan lepaskan siapa nak mendapatkan keseluruhan pelajaran dan juga nak dapatkan penjimatan daftar hari ini di Uh, untuk menjadi ahli cepat Quran Boleh komen sekarang www, uh, Atau boleh komen nak jadi ahli cepat Quran Ataupun whatsapp kami di nombor di bawah Ataupun terus buat pendaftaran Di www.cepatquran.com. Baik saya rasa insyaAllah Ah uh, setakat itu dahulu perkongsian dan juga sebelum saya terlupa insyaallah eh kita juga mengadakan kelas di pusat pengajian kita di Fatilni Center Wangsa Maju jadi kalau teman-teman yang duduk berdekatan dengan uh, Kuala Lumpur insyaallah yang mana yang nak datang belajar di pusat pengajian kita juga dialu-alukan ada sesi pagi ada sesi malam dan sebagainya boleh hubungi kita di nombor tadi itu untuk bertanyakan tentang jadual pengajian insyaallah dan bagaimana untuk mendaftar Selepas ini ada satu video berdurasi 2 minit. Mereka yang nak menjadi ahli cepat Quran ataupun nak datang belajar ke center, nak tahu bagaimanakah pendekatan yang kami gunakan. Di dalam kita belajar balik daripada asas ini. Insya Allah boleh tonton video berdurasi 2 minit tersebut selepas ini. Saya rasa setakat itu dahululah perkongsian daripada saya. Saya mohon maaf. Ya, semuanya yang sempurna, yang baik itu hanyalah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang, yang silap itu daripada kelemahan saya sendiri. Saya akhiri dengan Aku liqaw lihada wa bilahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat mengaji Al Quran, ingat cepat Quran. Seronoknya cinta Al Quran dan berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum. Memperkenalkan kaedah Al Barki, satu kaedah cepat dan sistematik untuk belajar mengaji Al Quran dari asas hingga mahir tajwid. Antara keunikan kaedah ini, ia menggunakan kata kunci yang mudah diingat dan bersifat anti lupa. Tidak seperti kaedah lain, Al-Barki juga memberikan penerangan tajwid beserta contoh dan huraian yang tersusun dan mudah diikuti serta difahami. Pertamanya, pelajar akan diperkenalkan dengan empat kata kunci teras yang menggunakan baris atas atau fathah seperti Nama saya Kata Jawa Kata Roha Adalah Ba Setelah itu, Pelajar akan melakukan latihan pengkayaan kata kunci Dan dari situ bermulalah Pelajar diperkenalkan dengan baris bawah dan depan Atau lebih dikenali sebagai Kasroh dan Zammah Dari kata kunci nama saya menjadi Nimi sii ni, Numusuyu Kata Jawa Menjadi Kiti jiwi Kutuju Dari kata roha menjadi Kiti rihi Kuturuhu Dan dari Adalabah menjadi Idilibi Udulubu Seterusnya Pelajar akan belajar baris Tanwin atau baris dua Juga bersandarkan kata kunci Menjadi nan Sanyan Kantan Janwan Kantan Ranhan Andan Lanban Dan seterusnya latihan Tanwin di bawah dan depan Tahap seterusnya pelajar akan belajar bacaan mat bersumberkan kata kunci menjadi nama saya kata jawa kata roha adalah Kaedah Al-Barqi disusun dengan cara yang sangat sistematik dan telah berhasil membantu ramai menguasai bacaan Al-Quran dengan baik. Pada bahagian tajwid pula, pelajar akan diberikan pengelalan dan huraian hukum tajwid beserta contoh bacaan seperti hukum nun mati, mim mati, jenis-jenis idrom, hukum bacaan mat dan pelbagai lagi panduan serta bimbingan secara mudah dan berkesan. Apa tunggu lagi? Jom sertai kami menjadi ahli cepat Quran untuk kami bantu anda membaca Al-Quran dengan baik dan dapatkan sebuah buku asas, buku tajwid serta rakaman kedua-dua buah buku tersebut dan kesemua 17 keistimewaan ahli cepat Quran. Daftar sekarang dan selamat belajar cara mudah dan cepat mengaji Al-Quran. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seronoknya cinta Al-Quran. Saya Ustaz Izwan Ahmad, guru Al-Quran bersanad riwayat Hafan Asim. Bagi mendapatkan banyak lagi ilmu tajwid serta cara bacaan Al-Quran yang cepat dan mudah, Jangan lupa subscribe serta tekan notifikasi YouTube channel Cepat Quran. Seronoknya cinta Al-Quran. Assalamualaikum.